lembaga negara kita adalah unik kerana ia dihasilkan melalui perjuangan dan perjanjian iaitu perjuangan orang Melayu menolak Malay Union dan perjuangan rakyat menuntut kemerdekaan penolakan Malay Union melahirkan perjanjian persekutuan tanah Melayu tahun 1948 dan perjuangan kemerdekaan menghasilkan perjanjian kemerdekaan tahun 1957. Inilah uniknya perlembagaan kita. Ia bukan sekadar sebuah dokumen mengenai peraturan dan cara pengendalian sebuah negara, tetapi yang lebih penting lagi ia merupakan asas kontrak sosial antara pelbagai komponen yang saling berkaitan dalam negara kita kontrak sosial itu ialah antara orang Melayu sebagai kaum pribumi dengan kaum pendatang antara raja dan rakyat ini dan antara negeri-negeri yang berdaulat dengan persekutuan masing-masing diberikan jaminan haknya sebagai timbal balas kepada kerelaan mereka melepaskan sebahagian daripada haknya yang lain orang Melayu mendapat hak keistimewaan orang Melayu jaminan kedudukan agama Islam bahasa Melayu tanah rizab Melayu dan hak-hak yang lain orang bukan Melayu mendapat jaminan hak mengamalkan adat resam bahasa dan agama masing-masing di samping hak mereka yang terpenting sekali iaitu hak kewarganegaraan untuk berkongsi hidup sebagai rakyat di bumi bertuah ini negeri-negeri Melayu yang menyertai persekutuan juga dijamin kedudukannya di dalam persekutuan manakala raja-raja Melayu pula dijamin kedaulatan dan hak-hak kedaulatan atas dirinya sebagai tanda terima kasih rakyat atas perkenan baginda-baginda melepaskan banyak hak-haknya yang lain dalam sistem raja berperlembagaan... rakyat menerima raja yang berdaulat sebagai payung keadilan ketua agama Islam pendokong adat istiadat orang Melayu, simbol ketuanan Melayu dan pemelihara keadilan bagi masyarakat berbilang kaum. Perihal pentingnya kedudukan kedalatan Raja-Raja Melayu, Melayu ini dicerminkan melalui susunan pelembagaan itu sendiri. Perkara 181 kurungan 1 dan 181 kurungan yang berada di bawah klausa dengan izin saving for rulers sovereignty etc adalah terletak di bahagian paling terakhir perlembagaan kita inilah klausa penamat yang menjadi kesimpulan kepada keseluruhan isi kandungan karya besar yang bernama perlembagaan Malaysia itu perkara 181 kurungan 2 mengenai imuniti raja-raja Melayu adalah manifestasi terpenting kepada konsep kedaulatan institusi itu. Konsep kedaulatan institusi itu yang menjadi tiang sri kepada kekokohan perlembagaan negara ini. Keharmonian antara pelbagai pihak di negara ini akan terus kokoh selagi rakyatnya rela bertolak ansur. Berakomodasi dan saling menghormati perjanjian yang dibuat oleh mereka yang terdahulu. Sebab itulah sehingga kini kita boleh berbangga. Malaysia walaupun masyarakatnya yang pelbagai keturunan dan agama kita boleh terus hidup dalam hukum dan damai. Sejarah keharmonian ini pernah dicacatkan oleh tragedi 13 Mei 1969. iaitu 21 tahun setelah perjanjian 1948 Perbezaan taraf ekonomi antara kaum-kaum mencetuskan perasaan marah hingga ada yang mengungkit perjanjian terdahulu. Ini termasuk membangkitkan soal keluarga negaraan, mencaci raja-raja Melayu dan mempertikaikan hak keistimewaan orang Melayu. Sebab itulah selepas tragedi hitam itu, rakyat terpaksa diingatkan kembali perjanjian asal tadi dan diberi amaran demi kestabilan dan kemakmuran negara jangan sesiapa pun mengungkitkan lagi soal hak keistimewaan orang Melayu soal kedudukan bahasa Melayu dan soal kedudukan institusi raja-raja Melayu bahkan kepada orang Melayu sendiri mereka diingatkan jangan sama sekali bangkitkan soal hak kerakyatan kaum bukan Melayu ini adalah persetujuan asal yang tidak boleh diungkit lagi. Kebebasan bersuara yang dijamin dalam perlembagaan bukannya untuk memaki hamun sesiapa sahaja tanpa mengambil kira soal sensitiviti perasaan rakyat yang berbilang kaum. Sebab itulah dalam tahun 1971 perlembagaan persekutuan dipinda dan dimasukkan perkara 63 kurungan 2 yang melarang sesiapa sahaja termasuk di Dewan yang mulia ini membangkitkan perkara-perkara yang disifatkan sensitif oleh Akta Hasutan. Ini termasuklah soal yang menyentuh kedudukan dan kemuliaan mertabat Raja-Raja Melayu. Bagi mengelakkan peristiwa pahit tadi berulang lagi, kita memberi kunci amanah kestabilan negara kepada institusi Raja-Raja Melayu. Saya ulangi. Kita memberi kunci amanah kestabilan negara kepada institusi raja-raja Melayu yang berdaulat untuk menyimpan bukan kepada ahli-ahli politik. Amanah itu ialah perkara 159 kurungan 5 Perlembagaan Persekutuan. Antara lainnya, perkara 159 kurungan 5 ini menyatakan bahagian 3 perlembagaan kita mengenai hak kewarganegaraan. Perkara 38 mengenai kedudukan Raja-Raja Melayu. Perkara 152 mengenai kedudukan Bahasa Melayu. Dan perkara 153 mengenai hak keistimewaan orang Melayu. Tidak boleh dipinda melainkan dengan persetujuan Majlis Raja-Raja Melayu. Inilah amanah besar keharmonian negara yang tidak boleh diubah oleh kuasa majoriti dua per 3 di Dewan Rakyat Tanpa persetujuan Majlis Gaji-Gaji Melayu, maka inilah peranan paling unik dan terbesar yang diamanahkan kepada institusi Gaji-Gaji Melayu kita. Ia bukannya sekadar simbol kepada sejarah peradaban bangsa kita, tetapi sebagai pemegang amanah kepada masa depan kestabilan negara yang tercinta ini. Jangan melihat Gaji-Gaji Melayu dari segi individu ni. Benar. Sembilan orang individu yang bergelar raja mungkin tidak banyak menentukan masa depan kita. Tetapi sebuah institusi besar yang mengandungi sembilan buah institusi raja-raja Melayu tetap besar maknanya dalam melindungi amanah tadi. Malangnya, sekali lagi, selepas 21 tahun kita bersetuju dengan peraturan-peraturan tadi. Nampaknya sejarah mula dilupakan